والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Jadi alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita sambung semula pembacaan kitab ini. Tuan-tuan yang tak ada sakit pinggang ni, tuan-tuan duduklah depan saya. Yang tak sakit pinggang, duduk depan ya. Kosong depan. Yang sakit pinggang tak apalah, yang sakit pinggang ke apa ke sandahlah. Yang muda yang sihat duduklah depan dia. Kita keluar jemaah kita ikut sunnah, ngaji kita tak ikut sunnah. Cakap tak sebab bikin je tak kita. Orang perhatikan kalam kita tuan-tuan. Kali ini kita keluar jalan Allah, kita bayan pagi petang siang malam. Orang tak tengok bayan kita, orang tengok amal kita. Itu saya pesan khusus kepada jemaah. Bila keluar jemaah, kita target orang pagi petang siang malam. Tak ada soalan. Tapi kalau yang uzur tak apalah kan. Yang uzur tu sakit tak apalah. Kita bukan ramai pun. Ni je. Kita sebenarnya tuan-tuan, kita semua ni berhajat kepada hadis. Saya sebenarnya saya tak perlukan tuan-tuan dan tuan-tuan pun tak perlukan saya. Tapi kita semua ni perlukan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya pun tak harap tuan-tuan hormatkan saya. Tapi saya minta kita hormatkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila ada majlis macam ni, kita muliakan majlis. Jangan mulia orang yang cakap. Orang yang cakap ni berdosa banyak kan? Banyak dosa. Kita semua ni pendosa. Kita semua ni pendosa. Kita semua ni berusaha untuk jadi orang yang baik. Majoriti orang yang masuk syurga, ulama beritahu, majoriti penghuni syurga bukan para wali Allah. Majoriti penghuni syurga adalah pendosa-pendosa yang bertaubat kepada Allah. Majoriti penghuni syurga bukan lahir-lahir jadi wali Allah. Majoriti penghuni syurga adalah mereka-mereka yang pendosa yang bertaubat kepada Allah. Pendosa. Taubat kepada Allah. Musa alaihissalam, Maulana Zakaria Al-Kandalawi rahmatullah alaih, dalam Fadail Darud Syarif, Maulana Zakaria karang satu kitab. Kita tulis dalam bahasa Melayu, kita kata kitab Fadilat Selawat. Dalam Urdu dia panggil Fadail Darud Syarif. Fadail Darud Syarif. Dalam Fadail Darud Syarif ni, Maulana Zakaria Al-Kandalawi rahmatullah alaih, dia telah menukilkan suatu kasas, satu kisah tentang Nabi Allah Musa alaihissalam. Kisah Nabi Musa. Allah Ta'ala perintahkan Nabi Allah Musa untuk pergi ke satu kampung ni, satu tempat. Allah kata, wahai Musa, di kampung ni ada satu orang telah mati. Allah kata, di kampung itu ada satu wali aku, kata Allah. Satu orang wali aku, kekasih aku telah mati. Dan mayat dia sekarang ada di tempat buangan sampah. Allah kata, wahai Musa, kau pergi kat kampung tu, kau tarik dia keluar daripada sampah tu, mandikan dia, kafankan dia, solatkan jenazah, tajhizkan dia, sempurnakan mandi, semayang, kafan, solatkan dia, kemudian kebumikan dia.
Musa AS telah pergi kampung tu. Musa tanya dengan penduduk kampung tu, ada tak sekarang? Dia kata, ada. Ada Musa. Ini satu orang yang memang tak guna kat kampung ni. Ini satu orang yang tak guna. Ahli maksiat. Yang cakap dengan Musa ni ahli ibadat. Satu orang Bani Israel yang semayang, taat perintah Allah. Hari-hari datang masjid. Isnin puasa Khamis, Isnin puasa Khamis puasa. Pagi petang siang malam, 300 pagi 300 petang. Okay, dia buat semua amal. Amal yang melayakkan dia untuk masuk dalam syurga. Jadi kata wahai Musa, ini satu orang ahli maksiat. Dia ini tak, ini memang teruk punya kaki. Dia telah mati dan tak ada, kami pun tak sedia nak uruskan dia. Kami telah buang dia di tempat buangan sampah. Musa kata, la haula wala quwwata illa billah. Musa kata, mana tempat dia? Di mana kamu telah buang? Dia kata, kami telah buang di sekian tempat. Musa AS telah pergi dan telah bawa pergi ke tempat ini dan Musa telah keluarkan mayat ini. Musa jadi pengikut ini satu orang nabi, pengikut dia zaman dia tidak beriman orang di zaman dia kalau dia menyanggahi syariat Musa. Jadi bila Musa satu orang nabi. Jadi bila Musa pergi ambil kulah mayat, pengikut dia pun ikut. Apa hal nabi kita ni? Hamaran nabi hamaran nabi Kita punya nabi ni. Mereka pun telah ikut Musa. Musa telah tarik keluar mayat ni daripada tempat sampah yang kotor. Mereka telah buang dia. Begitu hina mereka telah buat dia. Tuan-tuan, jahat-jahat satu orang. Jahat orang dalam Malaysia ni paling jahat kali apa jadi kat dia. Kalau dia kena tangkap polis, dia akan dibicarakan. Kalau dia bicara sabit kesalahan, akhir sekali apa akan berlaku kat dia? Gantung. Orang paling jahat ni gantung je. Kasih mati. Tahu? Bunuh orang, sabit kesalahan, mati. Bawa dada, Seksyen 302B, mati. Orang yang paling jahat dalam negara ni, ataupun dalam dunia ini, kalau kerajaan dapat tangkap dia, bunuh, kasih mati. Walaupun begitu, kalau kerajaan Malaysia gantung satu orang penjana yang paling dahsyat dalam Malaysia ni, dia akan digantung sampai mati. Dan dia digantung dengan hormat. Dia digantung dengan penghormatan. Maksudnya dia diberi makan hari-hari. Sebelum dia gantung, dia akan diberi makan. Dia dibenarkan untuk mandi. Dia bagi tempat dia berteduh. Dia bagi peluang untuk dia jumpa keluarga dia. Dan menu dia yang terakhir tidak lebih daripada RM6. Kita tanya Mubarak lebih kurang, kita ada inspektor SAP. Lebih kurang lah. Cuba cek kalau saya tak silap. Itu saya tahu. Menu yang terakhir dia akan beri tak boleh lebih daripada RM6.50 kalau saya tak silap. Tak silap saya, RM6.50. Tanya pegawai penjara. Dia diberi peluang untuk makan apa saja dia nak dalam hidup dunia ni. Tapi tak boleh lebih RM6.50. Kalau dia teringin nak makan biryani gam, Hijaz, tak lepas. Sebab Yati jual RM9. Tak boleh. Dia hanya kena makan tak boleh daripada RM6.50. Melainkan baby sedia untuk jual RM6.50. Mungkin baby kesian orang ni, kita jual sama dia RM6.50 lah imam. Kurang-kurang, ini makanan dia yang terakhir. Dia boleh makan. Dan besok pagi, hari Jumaat, selepas subuh, dia akan digantung. Lepas dia digantung, dia akan dimandikan. Keluarga akan dipanggil, dia akan dikafankan, nasib dia baik, bawa pergi masjid dekat penjara Kajang, masjid Kajang. Orang akan semayang dia waktu Jumaat. Dia satu orang yang jahat. Walaupun begitu, tapi kalau dia Islam, dia mati, dia akan dilayan dengan baik. Dia akan dimandikan, dikafankan. Tapi Musa AS, Allah beritahu, wahai Musa, ini ada satu orang hamba, wali aku, kata Allah. Pergi keluarkan dia daripada sampah ni. Jadi bila Musa pergi, Musa kata dia, Musa, dia kata, wahai Musa, ini satu orang yang jahat. Kami telah buang dia. Satu orang yang maksiat dengan Allah. Tak layak masuk syurga. Musa kata, astaghfirullah.
Musa telah bawa dia keluar. Musa kata mandikan dia. Musa telah tarik dia. Musa telah dengan tangan Musa, Musa telah bawa dia keluar dari tempat pembuangan zambak. Musa AS telah laksanakan perintah Allah. Musa telah mandikan dia. Musa gosok badan dia. Sabunkan dia. Bersihkan dia. Wangikan dia. Mandikan dia. Kafankan dia. Harumkan dia. Kemudian Musa kata, aqimus salah. Dirikan salat. Salat syariat Musa. Musa telah semayang. Musa kata, wahai Bani Israel, semayangkan dia. Musa telah semayangkan jenazah ini. Kemudian Musa AS telah bawa jenazah ini. Musa telah kebumikan dia. Habis semayang, habis selesai, Musa AS jadi keliru. Sebab Allah kata ini wali dia. Allah kata ini satu orang wali. Tapi Bani Israel, orang kampung kata ini satu orang tak guna. Satu orang ahli maksiat. Maksiat dengan Allah. Dan maksiat yang dia buat memang maksiat. Bukan Bani Israel tipu dia. Bukan Nabi Bani Israel cakap bohong dengan Nabi Musa. Tak ada. Bani Israel cakap benar. Musa tanya, Bani Israel jawab. Kemudian Musa AS pada waktu malam, Musa telah berdoa, bermunajat dengan Allah. Musa kata, ya Allah, sesungguhnya engkau telah perintahkan aku untuk keluarkan mayat satu orang lelaki dalam sempat sampah. Engkau telah panggil dia waliku. Dia satu orang wali. Tapi bila aku bertemu dengan Bani Israel, mereka kata dia ini satu orang ahli maksiat. Ini cukup mengelirukan aku. Aku tak faham lah, ya Allah. Apa sebenarnya yang berlaku? What is going on? What is going on? Saya perlukan penjelasan. Allah kata, wahai Musa, Bani Israel benar. Nampak? Allah Ta'ala maha adil. Allah tidak menyalahkan Bani. Allah kata, wahai Musa, apa yang Bani Israel, orang kampung beritahu benar. Apa yang orang kampung beritahu tentang si mati itu benar. Dia satu orang ahli maksiat. Hari-hari buat maksiat. Tetapi tahukah engkau Musa, ada satu perkara yang orang kampung tak tahu tapi aku tahu, kata Allah. Orang kampung tak tahu tapi aku tahu. Wahai Musa, setiap malam sebelum dia tidur, setiap malam sebelum dia tidur, dia pernah terbaca di dalam Taurat. Dia pernah terbaca dalam lembaran Taurat, yang mana di dalam lembaran itu kusebutkan tentang kekasihku Nabi akhir zaman, ba'da smuhu Ahmad. Yang mana ku beritahu dalam Taurat, nanti di akhir zaman akan aku datangkan satu orang Nabi yang paling aku sayang. Ba'da smuhu Ahmad. Allah sebut nama Ahmad. Ulama kata Ahmad itu nama ruhnya. Nama ruhnya. Sebab Muhammad belum lahir. Lagi 100 tahun Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia kata ba'da smuhu Ahmad. Aku ada satu nabi yang aku cukup sayang. Semua nabi aku sayang, tapi ini paling aku sayang. My favorite. My favorite. Macam kita anak kita, kita sayang anak. Semua sayang kita, semua anak kita sayang. Semua anak kita sayang. Tapi dalam anak ni kita tak boleh bohong hati kita. Anak kita tanya kita, ayah sayang saya tak? Kak Long kata sayang, ayah. Semua ayah sayang. Tapi sebenarnya dalam anak kita mesti ada satu kita sayang. Mesti ada satu kita sayang lebihnya. Nama barak? Mesti ada satu. Ini satu ni akan buat kita pening. Selalunya yang kita paling sayang ni dia akan goyang dengan kita. Dan dia tahu kita paling sayang dia. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah SWT kata yang paling aku sayang, ba'da smuhu Ahmad. Nama ruh dia Ahmad. Dan bila dia baca di dalam lembaran Taurat sebelum tidur, dia cuma kata dia telah selawat atas Ahmad. Thalatha umarrah. Tiga kali. Sebelum dia tidur, dia telah selawat atas Ahmad. Tiga kali. Dia kata, ya Allah. Dia kata, ya Allah, amara guna maafar. Ya Allah, maafkanlah dosa saya. Maafkanlah dosa saya. Besok buat dosa lagi.
Sebelum tidur, dia telah selawat atas ba'da ismuhu Ahmad. Dia telah selawat atas nama kekasih. Dan selawat itu ikhlas. Dan wahai Musa, aku telah mengambil keputusan. Aku telah mengampunkan seluruh dosa-dosa dia. Syurga kita punya ke? Ha? Syurga Imam Mujib Rahang punya ke? Syurga kita punya ke? Syurga Mufti punya ke? Syurga Sultan punya ke? Syurga adalah Al-Malikul Mulk. Dia milik Allah. Allah perbuat apa yang dia suka. Allah boleh masukkan sesiapa yang Allah kehendaki. Allah kata, aku mengambil keputusan untuk mengampunkan dia. Walaupun dosa-dosanya sebanyak buih di lautan. Suka hati aku, kata Allah. Syurga ni aku punya. Aku boleh masukkan satu orang dalam syurga ikut kehendak, kata Allah. Jadi tuan-tuan, itu bau selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa saya nak beritahu tuan-tuan? Ulama Zakaria rahmatullah alaihi dalam Fadilat Darud dia begitu. Apa yang kita nak beritahu hari ini adalah tentang ikhlas dan istikhlas. Kita ikhlas satu benda dan istikhlas, kita istiqam. Satu orang yang banyak dosa, selain daripada banyak istighfar, dia kena banyak selawat. Sebab selawat itu memadamkan kemurkaan Allah. Allah isytiharkan diri dia tidak solat. Allah perintahkan dalam Quran, semua perintah-perintah Allah, Allah perintah. Allah suruh orang lain buat, Allah tak buat. Allah perintahkan umat ini solat, wasta'inu bisabri wassalah. Allah kata, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Hey orang beriman, kata Allah, puasa, kata Allah. Allah kata, wahai orang beriman, dirikan solat pada sebahagian daripada waktu pagi dan sebahagian daripada waktu petang. Dan sesungguhnya solat itu menghapuskan sebahagian daripada dosa-dosa kalian. Allah perintahkan kita bayar zakat, keluarkan harta, bayar zakat. Allah perintahkan kita fil haji, menunaikan fardu haji. Allah tak buat haji. Tapi ada satu benda yang Allah mulakan dengan diri dia. Allah kata, aku buat dulu. I'm the first one. Allah kata, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Allah kata, I'm the first one. Aku orang yang pertama selain daripada kalian. Aku orang yang mula-mula buat. Iaitu aku bersumpah, fi'il mudarrik. Aku bersumpah dengan kemuliaan aku. Inna Allah wa malaikatahu. Yang imam duk baca setiap hari kutubah. So, bagi kita akan baca. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Allah kata, aku bersumpah demi kemuliaan aku. Allah Ta'ala bila sumpah, dia bukan sumpah macam kita. Allah Ta'ala ambil sumpah. Sumpah Allah Ta'ala, Allah bersumpah dengan fin nujum, dengan bulan, dengan bintang. Wattini wazzaitun, waturi sinin, wahadhal baladil amin, kata Allah. Wattini wazzaitun, aku bersumpah dengan buah tin dan buah zaitun. Waturi sinin, dengan bukit Tursina yang ku bawa Musa naik atasnya. Wahadal baladil amin, aku bersumpah dengan bumi Makkah al-Mukarramah, kata Allah. Ha. Allah pun banyak sumpah dalam Quran. Sekali Allah kata, inna Allah wa malaikatahu yusallu, aku tak berbandingnya. Allah kata, aku bersumpah demi kemuliaan aku. Itu paling tinggi. Yang lain Allah bersumpah dengan makhluk. Allah bersumpah, Allah kata, demi Bukit Tursina, demi bulan, demi bintang. Wal adiyati dhabha. Kan? Semua Allah begitu dengan makhluk. Tapi ada satu benda Allah mula dengan di Allah bersumpah demi kemuliaan aku. Siapa paling tinggi? Bulan, bintang dengan zat Allah, siapa tinggi? Allah tinggi. Aku bersumpah, sungguh kata Allah, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Allah kata, sungguh aku bersumpah demi kemuliaan dan keperkasaan aku. Aku dan seluruh para malaikatku berselawat ke atas Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang-orang yang beriman, Allah tak panggil Muhammad. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Tuan-tuan, dalam Quran, daripada qul a'udzu birabbil, daripada suratul Fatihah sampailah qul a'udzu birabbin nas,
Tidak ada satu ayat yang Allah panggil Nabi, "Ya Muhammad," tak ada. Daripada suratul Fatihah sampai Qul a'udzu birabbin nas, semua nabi-nabi selain Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah panggil dengan nama Nabi. Allah kata, "Ya Zakaria." Allah kata, "Ya Zakaria, Ya Yahya, Ya Isa, Ya Musa." Allah kata, "Ya Musa, idrikal bahr," kata Allah. Allah panggil dia dengan nama. Tapi bila berhadap, bila dengan Nabi, Allah kata, "Ya ayyuhan Nabi, Ya ayyuhan Nabi." Kalau orang kata, "Ustaz, ada ayat Allah sebut Muhammad." Ayat tu Allah tak panggil Nabi. Ayat tu adalah ayat keterangan. Allah nak menerangkan siapa Nabi. Allah kata, "Muhammadur Rasulullah." Ayat tu. Kena mengaji Arab lah. Kalau orang mengaji Arab, bila baca keterangan dia faham. Kalau kita tak mengaji Arab pun, kalau kita baca terjemahan pun kita faham. Ayat tu bukan Allah panggil Nabi. Ayat tu Allah nak menerangkan kepada orang siapa. Allah kata Muhammadur Rasulullah. Muhammad itu rasul aku, kata Allah. Tapi bila Allah nak panggil Nabi, Allah kata, "Ya ayyuhan Nabi." Jadi Allah letakkan Nabi di tempat yang begitu tinggi. Jadi bila satu pendosa selawat ke atas Nabi salasa marrah, 3 kali dengan ikhlas, Allah Ta'ala terima selawat dia, cukup untuk pengampusan dosa seluruh hidup dia. Tapi kita jangan salah faham, jangan lepas ni tak semayang buat dosa selawat dia. Bukan macam tu. Maksud nak beritahu, rahimnya Allah Ta'ala tu luas. Jadi kalau satu orang berselawat ke atas Nabi, Allah beri kemuliaan macam tu. Apatah lagi satu orang yang memuliakan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadraji Maulana Inamul Hasan Sahab Rahmatullah Alayh. Hadraji Maulana Inamul Hasan. Bila satu orang tanya dia tentang bacaan hadis dalam rumah, gar ke ta'lim hai. Baca ta'lim di rumah. Inamul Hasan beritahu, kita kena hidupkan amalan membaca hadis Nabi, ta'lim fadail, bacaan hadis Nabi dalam rumah kita. Satu di masjid, do ta'lim hai. Ek masjid ke ta'lim, do gar ke ta'lim. Do ta'lim bohut zaruri hai. Bohut zaruri. Ni dua-dua ta'lim sangat penting. Ta'lim masjid, kita baca hadis untuk diri orang datang masjid. Ta'lim rumah yang kita baca untuk ahli keluarga kita. Bila mau tanya Maulana Inamul Hasan Sahab Rahmatullah, Hadraji Maulana Inamul Hasan kata, apabila Dajjal keluar, bila Dajjal isytihar, ketika Imam Mahdi Al-Muntazar berada di Damaskus, Syria, ketika Dajjal keluar, semua ketika safar Dajjal, bila Dajjal safar atas muka bumi ini, berlaku safar, pergerakan Dajjal. Dajjal akan masuk, akan melalui semua tempat di dunia ini. Dajjal akan masuk. Daripada Balkan, Europe, Afrika Utara, Eropah, United States of America, Rusia. Dajjal akan safar. Dia akan bergerak. Benda batil ni dia akan bergerak. Itu sebab Hadraji kata, usaha dakwah kena bergerak. Usaha dakwah ni kena gerak. Sebab batil pun sedang bergerak. Ahli maksiat pun sedang bergerak. Penyanyi Amerika buat maksiat di Amerika pun bergerak. Cari negara-negara Islam dan masuk dalam negara Islam. LGBT dekat luar pun dia sapu, dalam Malaysia pun dia nak sapu. Datang, batil gerak. Ahli hak mana? Jadi Hadraji kata kena gerak. Jadi bila Dajjal gerak, dia akan masuk semua tempat. Dan semua orang akan terkena fitnah
Dajjal, orang yang Allah kehendaki. Dan majoriti orang yang akan ikut Dajjal adalah kaum wanita. An-Nisa, orang yang paling banyak ikut Dajjal ni perempuan. Banyak terkesan, pengikut dia ramai. Sehingga Hadraji Rahmatullah Alaih beritahu, kalau dua tempat yang mana Dajjal tidak akan masuk. Dua tempat Dajjal tak boleh masuk. Dan ini hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dajjal akan pusing satu dunia ni. Tapi ada dua tempat dia tak boleh masuk. Satu, dia tak boleh masuk Masjid Nabawi, dia tak boleh masuk Madinatul Tayyib. Dia tak boleh masuk dalam Madinah. Madinah pada waktu itu ada beberapa pintu. Kalau tak silap, tujuh pintu masuk Madinah. Allah datangkan tujuh malaikat untuk jaga tujuh pintu. Jadi Dajjal nak masuk Madinah tak boleh. Sebab di pintu gerbang Madinah, pintu setiap pintu masuk Madinah ni berdiri satu malaikat. Tak boleh masuk. Sehingga orang-orang munafik yang duduk dalam Madinah, maknanya dalam Madinah pun ada munafik. Kita jadi orang Islam ni, benda yang paling bahaya bukan kafir, munafik. Gunting dalam lipatan, api dalam sekam, musuh dalam selimut. Jadi duduk dalam Madinah, munafik pada ketika itu kegelisahan. Sehingga Hadraji Rahmatullah Alaih beritahu, Dajjal akan hentak kaki dia di sempadan Madinah, border. Sekali dia hentak kaki dia, bergoncang seluruh Madinah, berlaku gerak gempa. Sehingga gempa yang pertama, munafik akan keluar. Munafik kata, kita keluar sekejap ke? Nak keluar sekejap, nak ambil bekalan. Orang beriman kata, jangan Tuhan, bahaya. Dia kata, tak, sekejap je. Ana boleh settle Dajjal ni, dia kata. Tapi kesemua mereka yang keluar, seekor pun tak balik. Tak masuk balik. Semua keluar, seekor pun tak balik. Habis. Dan Dajjal tidak boleh masuk. Begitu juga dia tidak boleh masuk Mekah Al-Mukarramah. Tapi Hadraji Rahmatullah Alaih beritahu, kenapa dia tidak boleh masuk Madinah? Sebab pertama, kesan tapak kaki Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ada di atas bumi Madinah sampai hari ini. Walaupun kita tak nampaklah kaki Nabi, tapi kesan kerohanian berada di atas bumi Madinatul Tayyib. Dan yang kedua, tersimpannya jasad mulia Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan yang paling penting, Hadraji Rahmatullah Alaih beritahu, apabila kalian membaca kalamullah wa kalamur rasul, kalam Allah dan kalam Rasul. Itu sebab dalam hadis Nabi beritahu, besok hari Jumaat kan, ni dah masuk hari Jumaat, Satu orang yang baca surah Al-Kahfi, kalau dia baca seluruh Al-Kahfi sekali seminggu pada hari Jumaat, Allah pelihara dia selama dia, Allah pelihara dia daripada fitnah selama satu minggu sehingga Jumaat datang. Satu orang yang baca 10 ayat yang pertama daripada surah Al-Kahfi dan 10 ayat yang kedua bagi surah Al-Kahfi setiap hari, bila Dajjal keluar, Allah pelihara dia daripada fitnah Dajjal. Itu kalau baca Quran. Jadi taklim ini, kata Hadraji, terkandung dua. Dia terkandung kalamullah dan kalamur rasul. Dia ada kalam Allah dalam taklim, dia ada kalam rasul. Jadi satu orang yang baca taklim dalam guma, pasti dia akan membaca kalamullah. Dia akan baca ayat-ayat Allah. Kan? Kita buka fadilat zikir. Maulana Zakaria akan himpunkan dalil ayat-ayat Al-Quran berkenaan dengan zikir. Kita buka fadilah salat, ada ayat-ayat Quran berkenaan dengan salat. Kita buka tentang fadha' itu tabligh, kita akan dapat ayat-ayat Quran berkenaan dengan tabligh. Setiap kitab yang Maulana Zakaria tulis, dia mesti ada kalamullah wa kalamur rasul. Jadi satu orang yang baca ta'lim di rumah, di kalamullah, kalamur rasul, sebenarnya kata Hadraji,
Allah sedang berfirman kepada kamu dalam rumah kamu. Ketika kamu baca hadis Nabi, Nabi sallallahu alaihi wasallam sedang bersabda kepada kamu di dalam rumah kamu kepada kamu. Tuan-tuan faham tak saya? Saya cakap bahasa Melayu ni. Bila satu orang baca taklim tu, bila sampai pada ayat Quran, pada sampai pada ayat waqalallahu ta'ala, Allah Ta'ala berfirman. Jadi bererti Allah sedang bercakap kepada kamu di dalam rumah kamu, kepada kamu dan seluruh ahli keluarga kamu. Bila sampai kepada an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala rasul bererti Nabi sallallahu alaihi wasallam sedang berkalam dengan kamu di dalam rumah kamu kepada kamu. Jadi hari-hari kamu baca taklim, Allah pelihara kamu. Dan bila Dajjal itu keluar, kata Hadraji rahmatullah alaih, rumah yang istiqamah baca taklim, Allah selamatkan diri dia dan seluruh ahli keluarganya daripada fitnah Dajjal. Kalau tak buat, tidak ada jaminan. Sehingga Hadraji rahmatullah alaih beritahu, kalau kamu ikat isteri kamu dan anak-anak perempuan kamu, kamu ikat mereka pada dinding, walaupun kamu hantar mereka pergi madrasah, kalau kamu ikat mereka pada dinding-dinding, tiang-tiang di dalam rumah kamu, bila Dajjal lalu, kesan magnet fitnah Dajjal, mereka akan putuskan ikatan dan keluar daripada rumah. Mereka akan putuskan ikatan mereka dan keluar daripada rumah. Walaupun kita hantar anak kita mengaji madrasah, belum tentu ada jaminan. Kita diuji tuan-tuan. Kadang kita hantar anak kita mengaji agama pun kita belum tentu anak kita jadi orang. Kita hantar anak kita mengaji agama ni dalam hati kita apa? Mudah-mudahan. Belum tentu kita hantar anak kita pergi madrasah tu jadi orang. Berapa ramai ni anak-anak kita hantar pergi madrasah belajar Quran, kita harap dia jadi hafiz Quran. Berapa ramai yang jadi? Berapa ramai anak-anak kita yang tengok perangai dia lebih teruk daripada budak yang tak hafal Quran. Ujian. Baik anak lelaki, baik anak perempuan. Bukanlah kita marah madrasah, tak. Belum tentu anak boleh jadi lah. Tapi kita kena hantarlah juga. Dan kita doa mudah-mudahan dia diterima oleh Allah. Ilmu itu satu bab. Dia mengaji itu satu bab. Apakah dia boleh istiqam? Apakah dia boleh beramal dengan ilmu dia? Kalau tidak, fitnah yang ada dalam kehidupan kita ni menguji anak-anak kita. Tak payah kita cakap jauh. Anak kita mengaji madrasah, hari-hari baca Quran. Kita hantar dia madrasah. Kita keluarkan TV daripada rumah kita. Kita rasa tak payahlah TV ni, mungkin anak kita tengah mengaji Quran. Kita hantar dia pergi madrasah dengan harapan dia di madrasah ada TV tak? Tak ada. Ada telefon tak ke madrasah ni? Tak ada. Ustaz beritahu dengan kita, telefon tak boleh. Berbulan-bulan dia di madrasah mengaji. Dia balik je rumah. Dia masuk je kereta, benda apa dia nak dulu? Saya tak cakap, Haji cakap. Dia dapat telefon dekat tangan. Dia masuk dia rumah. Dia berkubang dalam bilik dia. Jangan cakap ngasih benda tu bohong. Kita ada anak madrasah, kita tahu. Dia masuk dalam rumah. Dia masuk dalam bilik. Dia berkubang dalam tu. Tahu? Dia kubang. Tutup pintu. Baring. Menyala. Habis ni. Kau tengok apa? Macam-macam keluar. Daripada Fasha Sanda keluar, Nora Danish keluar. Ni anak hafal Quran ni. Tak payah kita cerita nak bawa anak pergi tengok konsert KFC tu. Tu tak ada apa-apa sangat tu. Ini kejahatan dalam rumah. Kejahatan dalam bilik. Jadi macam mana kita nak kawal keadaan kita?
Kita bolehlah kontrol, tapi macam mana kita nak kawal? Yang boleh selamatkan anak kita hanyalah Allah. Allah aja. Itu sebab saya kata ta'lim ummah itu penting. Jadi semuanya ini berkaitan dengan adab terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi hari ini tak payah baca Syabai Tirmizi. Tuan-tuan kena mengaji bab banyak benda lagi. Jadi Hadraji rahmatullah alaih beritahu benda yang penting 1985. Penyakit orang buat kerja agama tak buat taklim. Asyik Byron keluar, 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 keluar. Taklim ummah. Okay. Saya keluar tahun 2000. Markas Kakril panggil saya. Di Kakrail tahun 2000. Ulama Kakrail di Bangladesh beritahu apa? Masalah kami di Bangladesh dan seluruh dunia ni. Di India, di Nizamuddin, di India, di Raiwin. Orang yang keluar jalan Allah hari ini. Benda yang paling besar masalah kami ini. Haji, dia kata. Gar ke talim ni. Talim ummah tu tak ada. Byron ni. Keluar 4 bulan, 3 bulan. Ummah tak ada talim. Habis kita. Itu kita punya pancang kita tu. Jadi talim kita kata ini masalah. Dia kata dengan jemaah Malaysia tahun 2000. Dia kata engkau keluar di Bangladesh ni dalam bayan kau. Tolonglah kami. Tolong kami beritahu dengan semua orang yang buat usaha agama di Bangladesh. Hidupkan talim di rumah. Ha? Kita bayan sana. Kita bayan sini. Kita bayan. Talim rumah kita talim. Sehingga Maulana Enamul Hasan rahmatullah alaih beritahu. Satu orang tanya Hadrat Sahab. Kalau satu orang baca talim. Kalau bini dia tidur kat situ. Anak dia tidur macam mana? Maulana Enamul Hasan kata tak apa. Biar dia tidur. Kita jangan marah bini kita. Kita baca talim. Bini kita duduk. Kita baca talim. Kena baca talim layang. Kata. Kita kena baca talim. Kita baca talim. Dia tengah-tengah baca. Bini kita mesti menguapnya. Kadang-kadang dia ngantuk lah abang. Dah 9:30 daripada pagi buat kerja. Tak apa, tak apa. Tak apa. Kau ngantuk? Ha, tidur. Tidur kat ribu abang. Ha, tidur. Tidur. Biar dia tidur. Tapi talim kita jalan. Talim kita jalan. Anak kita, anak kita kecil. Baba. Nak tidur baba. Talim buka air talim. Dia dah ambil bantal dengan susu lah. Okay, seolah waktu talim ni macam waktu tidur. Tak apalah. Tak apa tidur. Tapi talim tu berjalan. Kenapa kita nak marah dia tidur tiang talim? Kita kalau jalan Allah tiang talim pun kita tidur. Jadi tidur ni satu rahmat Allah Ta'ala. Dia nikmat. Tapi yang penting amalan itu berjalan. Amalan kerohanian. Mendatangkan rahmat dan pengampunan Allah Ta'ala. Dan menyelamatkan seluruh keluarga itu daripada fitnah Al-Masihu Dajjal. Jadi itu je lah tuan-tuan. Saya tak ada nak kuliah apa-apa ni. Jadi nak beritahu tentang kemuliaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita muliakan hadis, kita muliakan adab, semudah-mudahan Allah ampunkan kita. Lain kali time kuliah jangan main telefon. Faham? Oh tu video. Okey. Oh, kau tukang check lah sekarang. Okey lah tuan-tuan eh. Jadi ini sekadar targhib water, dia tarhib aja. Mudah-mudahan Allah Taala bagi ampunkan kita semua. Dan Allah istiqamahkan kita. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallim taslima. Rabbana ighfir lana wa liwalidayna walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbi irhamhuma kama rabbayana saghira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.